dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Seperti biasa, para jemaah yang dikasihi diingatkan supaya menjaga adab di dalam Google Meet. Mohon offkan mikrofon supaya tiada sebarang gangguan, dan sekiranya ingin membuka kamera, hendaklah berada dalam keadaan nutup aurat dan beradab sopan. Sekiranya ingin mengajukan sebarang soalan, hendaklah kemukakan soalan di penghujung kuliah, atau sekiranya Ustaz membuka ruang untuk bertanya. Semoga majlis dapat berjalan dengan lancar dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Saya dengan penuh takzim menyerahkan kepada Al-Fadhil Ustaz. Tafadhal mashkura. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah. Usikum wa iyaya bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, yang saya hormati seluruh pentadbiran Gema Nur Iman, yang saya muliakan sahibul fadilah, Tuan-tuan Imam, Tuan-tuan Bilal dan seterusnya yang saya kasihi, ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah. Sihat, alhamdulillah. Subhanahu Wa Ta'ala. Hari ini dapat kita bersama dalam bicara kita tentang ziarah alam barzah. Dan sebelum saya memulakan pengajian kitab pada hari ini, terima kasih sekali lagi kepada rakyat yang telah mengundi saya. Dengan ini, dengan kepercayaan yang diberi, saya akan melunaskan tanggungjawab saya sebagai Perdana Menteri yang ke-10 insya-Allah pada masa-masa yang akan datang. Sebarang cadangan daripada rakyat akan tulus saya laksanakan dengan sebaik-baiknya. Sokongan rakyat amat saya perlukan sebagai Perdana Menteri kali ini insya-Allah. Dan kita sambung pengajian kita. Amin. Jangan marahlah. Pagi-pagi kena senyum. Orang tua kata kalau muka tak senyum, muka sememeh. Muka jenis muka tak senang kan. Nanti dia jadi macam rezeki kurang masuk lah. Kalau dia senyum, alhamdulillah. InsyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. InsyaAllah. Kita sambung muka surat ke 100. Tumpang gembira. 130 pada kaki nombor iaitu Ibnu Jurais pada nota kaki muka surat 130 di bawah. Ibnu Jurais menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada Aisyah radhiyallahu anha. Nabi sembang dengan Aisyah. Kenapa Nabi banyak sembang dengan Aisyah? Sebab dalam riwayat yang terakhir dekat dengan Rasulullah, tak lain tak bukan adalah Aisyah. Berapakah usia Aisyah ketika mana Rasulullah wafat? Rasulullah ada dua ijma' ulama berselisih pendapat. Yang pertama mengatakan ketika mana ketika umur 60 tahun, ada yang mengatakan 63 tahun. Maka ijma' yang mengatakan pendapat yang jumhur mengatakan 63 tahun. Aisyah radhiyallahu anha dengan Rasulullah, usia Rasulullah wafat umur Aisyah dalam sekitar 18 tahun. Maka usianya amat muda. Maka sebab itu Aisyah ini fikirannya itu lebih mudah mengingati apa yang Nabi kata. Sebab bila kita masih muda, kita punya kepala tu still fresh.
Maka dia kata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun kata Aisyah, jika seorang mukmin telah melihat malaikat, telah melihat itu menampakkan padanya malaikat. Ada orang kata, Ustaz, bolehkah kita nampak malaikat? Boleh. Tetapi ketika mana pengakhiran kehidupan kita, saat ingin kita mati. Bila saat kita nak mati, Allah akan izinkan kita untuk melihat malaikat. Dan malaikat itu akan mendekati kita. Sebab itu, kalau terlihat sudah malaikat, maka ajal kita semakin dekat. Inilah yang kita katakan. Bahawasanya kita lihat malaikat. Ini yang kita takut, tuan-tuan. Bila mana kita terlihat malaikat, maknanya di situ perjalanan kita di atas dunia akan terhenti. Sebab malaikat ini di alam gaib, kematian itu sebagainya alam yang kita berpindah. Iaitu dalam alam dunia ke alam yang gaib, yang tidak dilihat tetapi mempunyai alam. Maka kata Nabi, jika seorang mukmin telah melihat malaikat, dia berucap ke tempat kesengsaraan dan dia berkata, apakah kami harus mengembalikanmu ke dunia? Dia berucap ke tempat kesengsaraan atau kesedihan. Bawalah aku menghadap Allah. Maka saat dialog itu disebutkan oleh Nabi SAW, malaikat tanya dia nak kembali dekat dunia, maka orang yang ditanyakan tadi ke tempat kesengsaraan dan kesedihan. Maka orang yang mengatakan tadi bahawasanya dunia ini bukanlah tempat yang seronok untuk diduki lama-lama. Dan di dunia ini juga bukan tempat yang kita kata seronok untuk kita duduk selama-lamanya, kerana di situ ada terdapat kedua-duanya, kesengsaraan dan juga kesedihan. Kerana hidup di dunia ini adalah ujian. Sebab tu dia kata, malaikat tanya, kau nak aku naik kembalikan engkau ke atas dunia? Maka dia tak nak. Kata orang yang hampir meninggal dunia itu, katanya, bawalah aku menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Menghadap itu bermakna kematian. Bawalah aku, makna matikanlah aku. Aku tak nak kembali dekat atas dunia, tapi aku nak mati. Sedangkan orang kafir pula, para malaikat akan mengatakan, apakah kami harus membawamu kembali ke dunia? Dia akan mengatakan, Tuhanku, kembalikanlah aku ke dunia. Kenapa orang kafir dengan orang Islam berbeza akan jawapannya? Di sini kata ulama, kenapa orang kafir itu kata, kembalikan semula aku di dunia? Di sini bermaksud ayat-ayat berrahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa disuruh kembali ke dunia? Sebab bila saat kematian itu tidak ada istirahat bagi orang kafir, maka mereka ini akan diseksa, maka mereka ini juga akan diazab. Sebab itu mereka tak sanggup kalau mereka ini ingin hidup selama-lamanya. Sebab itu kata Nabi SAW, dunia ini ibarat penjara bagi orang mukmin. Bila mana dia mati, dia terlepas dari penjara itu, tapi dengan syarat dalam penjara itu mesti dia buat sesuatu kebaikan yang menguntungkannya pada alam barzah. Di sini kita kena fahami, kenapa orang kafir minta kembali semula ke atas dunia. Sebahagian ulama mengatakan bahawa orang kafir ini tidak yakin dengan adanya alam barzah. Bahkan orang kafir ini juga mengatakan setelah kita mati, maka tidak akan ada kehidupan selepas itu. Bagi kita orang yang beriman, Allah mengatakan bahawasanya kita akan dikembalikan, dan Allah sebut dalam Quran bahawasanya kita akan dibangkitkan. Di sini bagi orang-orang yang beriman pada hari kebangkitan, maka dia mesti mempercayai bahawasanya ada satu alam, iaitu alam barzah. Tetapi saat orang kafir itu terlihat pada malaikat, nescaya di saat itu barulah dia mengatakan, aku meyakini bahawasanya setelah kematian itu mempunyai kehidupan. Maka di saat itu, ya Allah, kembali ya Tuhanku, kembalikan aku ke dunia. Kenapa? Dia terlihat apa yang dia dapat, yang telah dilihatkan malaikat kepadanya. Sebab itu, ayat-ayat ibuan terrahmati Allah, bagi orang mukmin, bagi orang yang telah bersiap sedia dengan menghadapi kematian. Seperti mana sebelum-sebelum ini kita belajar, kata Nabi SAW, orang yang paling cerdik adalah orang yang ingat padanya kematian. Di sini kita mengambil iktibar bahawasanya orang yang ingat mati ini bukanlah orang yang biasa-biasa, tetapi dia mengetahui sesungguhnya
kehidupan setelah kematian itu lebih indah daripada kehidupan di atas dunia. Kenapa Ustaz bicara begitu? Sebab kalau kita fahami ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ayat tadi kata Rasulullah, mereka ni di offer, diberitahu sama ada kamu nak kembali tak dekat dunia. Maka dia kata tak mau. Kami nak menghadap kepada Allah. Maka nikmat setelah mati itu amat-amat besar. Sekiranya membawa bekalan yang amat baik. Sebab itu setiap kali kita dengar ustaz-ustaz berceramah, ustaz-ustaz berkuliah, dia akan kata, tuan-tuan, banyakkan beramal, carilah bekalan. Di atas dunia ini tempat kita menanam. Kita dapat hasilnya di hari akhirat. Memang benar kata-kata itu adalah satu peringatan. Sebab alangkah ruginya mereka yang kembali kepada Allah dalam keadaan tidak melakukan sesuatu pun untuk menjadi bekalannya ketika mana di alam barzakh. Sebab tu kalau orang yang sudah mencukupi untuk menghadapi alam barzakh, takkan diminta kembali di atas dunia. Bahkan dia nak menghadap Allah. Kerana apa? Seperti mana yang kita lihat nota kaki di atas, kata Allah, fa'amma in kana minal muqarrabin. Jika dia orang yang meninggal, termasuk orang yang didekatkan kepada Allah, farauhu wa raihanu wa jannatu na'im. Niscaya orang yang baik ni, orang yang dah ada bekalan, Allah sediakan 3 baginya: ketenteraman, rezeki dan syurga, kenikmatan. Di sini alangkah indahnya kalau saat kita meninggal telah Allah janjikan syurga bagi kita, telah Allah janjikan rezeki dan juga ketenteraman. Sama ada kalau Allah dah janjikan kita 3 perkara, tapi dengan syarat kita orang yang dekat dengan Allah saat meninggal. Maknanya kita menjadi orang yang bertakwa, kita menjadi orang yang mukmin. Di sini konteks ini kata ulama bahasanya kalau kita kembali kepada Allah di saat kematian itu menemui kita. Di sini kita kena faham bahawasanya kalau kita dah diberitahu, sebagai contoh, kita pergi travelling di mana kita nak pergi travel di Hawaii, dan kita tahu apakah yang kita akan dapat kat sana. Kita dapat satu environment yang sangat cantik, kita dapat sesuatu yang sangat menarik. Di sini kita kena fahami ada konsep-konsep yang kita fahami. Maknanya kita tak mau, kalau boleh, kalau contoh tak payah kata Hawaii, kita pergi Mekah, kita pergi Madinah. Orang yang pergi umrah 12 hari, dia akan kata, kalau boleh Ustaz, saya tak nak balik. Kenapa dia tak nak balik? Sebab dia terasa nikmat. Begitulah orang-orang yang beriman. Saat dikembalikan kepada Allah, nikmat yang diberikan itu lebih indah daripada atas dunia. Kerana atas dunia satu ujian, banyak perkara yang kita fikir. Betul tak ayah-ayah ibu bani rahmati Allah? Kita bangun pagi saja, macam-macam kita nak fikir. Ada kala kita kena fikir tentang apa yang nak dibayar. Ada kala kita kena fikir apa yang hendak dimakan. Kadang-kala kita kena fikir ini cukup ke tak cukup. Kadang-kala kita nak pergi pasar. Kadang-kala kita nak pergi basuh ini, nak sidai ini. Maka ia menjadikan sesuatu pemikiran bila mana dekat atas dunia. Tetapi yang mana Allah janjikan kepada mereka yang duduk di alam barzakh ini mendapat ketenteraman, rezeki dan juga syurga, kenikmatan, mereka ini tidak akan pernah berfikir tentang masalah dunia. Mereka itu menjadikan sesuatu kehidupan yang amat indah bagi mereka yang pernah lelah di atas dunia asbab daripada ketaatan mereka. Sebab itu tidak kira sekalipun kita India, tidak sekalipun kita Cina, tidak sekalipun kita Melayu, walaupun kita beragama Islam, yang membezakan kita adalah takwa. Dan seperti mana niat, kita salat, dia pun salat. Yang membezakan niat. Orang tu sedekah, kita sedekah. Yang membezakan kita adalah niat. Tetapi saat dalam kubur, yang mendapat kenikmatan bagi mereka, yang menjadikan kehidupan mereka dengan ketaatan. Sebab itu hari ini kita beramal bukan untuk dilihat, tetapi beramal untuk kita dapat nikmat setelah kematian. Biar Allah memberikan ketenteraman, biar Allah memberikan rezeki dan syurga, kenikmatan. Saat itu tuan-tuan, walaupun kita kata Ustaz, betapa sayang saya nak tinggal anak-anak saya, betapa rindunya saya kepada isteri saya. Maka di saat itu kata ulama, saat Allah memberikan kamu sesuatu kenikmatan, di saat itu isteri dan anak-anak kamu tak akan lihat, kerana kamu sedang mengejar syurga, kenikmatan ya Allah janjikan atas ketaatan tersebut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ini jadi orang seronok tuan-tuan. Di situ konteks yang amat baik. Yang perlu kita fahami bahawasanya alam barzakh ini bukan sesuatu alam yang menakutkan. Tetapi Allah memberi sesuatu ganjaran kepada kita atas amalan kita di atas dunia. Maka memang yang menakutkan kita
adalah bila mana kita dengar seksa kubur. Kalau kita dengar betapa azabnya orang dalam kubur, terpekik terlolong asbab daripada azab mereka, bukan bermakna kita perlu takut, tetapi kita perlu ketahui bahawasanya, nampak? Bahawasanya itu bagi mereka yang ingkar, tetapi bagi mereka yang taat, insya-Allah ada kenikmatan di dalam kubur. Maka jadilah orang yang saat diambil Allah, saat dipanggil kematian, terima akan dengan hati terbuka untuk mendapatkan nikmat ketika mana di alam barzakh. Wallahu a'lam. Dan sebahagian riwayat juga mengatakan Imam At-Tirmizi dan Ibnu Jarir menuturkan bahawa Ibnu Abbas pernah berkata, barang siapa yang memiliki wang yang jumlahnya dapat digunakan untuk mengerjakan haji. Maknanya duit. Kalau haji sekarang 14,000, ya ke? Saya lupa lah. Haji sekarang termasuk penolakan subsidi ada dalam belasan ribu, insya-Allah. InsyaAllah. Tapi kalau kita pergi secara package travel swasta, yang mana mereka mendapat sedikit daripada tabung haji, mungkin sekitar 38,000 ataupun 40,000. Tetapi yang dimaksudkan di sini, kata Ibnu Abbas, barang siapa yang memiliki wang yang jumlahnya dapat digunakan untuk mengerjakan haji. Maksud dia buat haji lah. Dia kerjakan haji dan atau mencapai nisab. Nisab ni jumlah zakat, lalu dia tidak mengerjakannya. Pasti dia akan meminta untuk dikembalikan ke dunia ketika menghadapi kematian. Kenapa? Ada duit ditangguh-tangguh pada kebaikan. Ada duit, insya-Allah, dia ada duit, tapi ditangguh-tangguh pada kebaikan. Di sini kita kena fahami bahawasanya orang yang mempunyai duit ada kesempatan untuk melaksanakan haji, atau mereka ini ada kelebihan daripada segi pendapatan melalui zakat, maka kalau mereka tak lakukan, Allah ada mengadakan azab bagi mereka yang cukup pada haulnya, maka tak keluarkan zakat, Allah telah memberi sesuatu azab kepada mereka. Bahkan duit yang banyak juga akan Allah persoal, kenapa kamu tidak melaksanakan ibadah umrah dan juga haji. Di situ akan menjadi persoalan. Sebab itu kata Ibnu Abbas, mereka akan minta kembali ke dunia ketika menghadapi kematian kerana menyesal. Kenapa aku tidak melaksanakan haji? Kenapa aku tidak menunaikan zakat? Asbab dua ini azabnya amat pedih. Bahkan antara dua amalan-amalan ini juga yang mendatangkan fadilah yang amat besar bagi pelakunya. Siapa yang melaksanakan haji, tidak lain tidak bukan gantian bagi haji yang mabrur adalah syurga Allah. Zakat ini juga adalah sebahagian sedekah. Kenapa? Sedekah ini dapat menerangkan kubur kita yang dalam keadaan gelap gelita. Sebab itu zakat ini, tuan-tuan, tak semua kena. Tetapi bagi orang yang kaya, macam kita, zakat kita, ayah-ayah bunda rahmati Allah, zakat kita saja, kita ada banyak zakat. Kita ada zakat pendapatan, kita ada zakat harta, kita ada zakat pertanian, kita ada zakat ternakan, dan kita juga ada zakat emas. Maka cukup pada nisabnya, maka kita kena keluarkan zakat. Kalau sengaja tak mengeluarkan, maka tunggulah azab daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa dia kata haji dan juga zakat? Haji itu gantiannya adalah syurga kalau haji yang mabrur. Tetapi zakat gantiannya adalah sedekah. Sedekah ini menerangkan kubur seseorang yang berada dalam gelap gelita. Maka hari ini kalau kita dulu perlu bayar zakat, tetapi kita tak bayar, maka gantilah bayaran zakat itu dengan jumlah yang kita ingat, supaya dapat menjadikan sebahagian tanggungjawab kita di atas dunia. Kerana zakat ni sebahagian utang kita dengan Allah, kerana cukup pada hisabnya. Wallahu a'lam. Dan juga ada seseorang yang berkata, Ibnu Abbas, takutlah kepada Allah. Ada kata pada Ibnu Abbas, takutlah kepada Allah. Sesungguhnya orang yang meminta untuk dikembalikan ke dunia adalah orang-orang kafir. Orang-orang yang Islam telah meninggal tidak akan minta kembali ke dunia. Tetapi bagi mereka yang beramal soleh. Tapi kalau mereka ni jenis tak beramal, mereka ini jenis yang suka maksiat, mereka ini suka
melakukan sesuatu yang mungkar, maka mereka akan kata qala rabbirji'u. Kata Allah dalam Quran, qala rabbirji'u, wahai Allah, kembalikan aku di atas dunia supaya aku boleh melakukan ibadah. Maka kata Allah, tidak ada kesempatan bagi kamu untuk beribadah lagi kerana kematian ini tidak akan kembalikan kamu di atas dunia. Walaupun bagi mereka orang-orang kafir yang berkeinginan untuk kembali ke atas dunia, tetapi tiada keizinan kerana mati itu hanya sekali. Bahkan tidak ada yang hidup, yang telah mati akan hidup semula. Maka disitulah penyesalan bagi mereka-mereka yang kafir. Bahkan orang Islam juga, kata ulama, asbab dari perbuatan mereka yang mereka lakukan di atas dunia dalam keadaan mereka sendiri tak sedar bahawa tidak menjadikan keuntungan bagi diri mereka. Mengenai hal itu, aku akan membacakan ayat Al-Quran kepada kalian, sahut Ibnu Abbas. Kejap ya. Ayah-ayah ibu puan terahmati Allah. Saya nak minum air, tekak sakit. Assalamualaikum. Nak tanya Waalaikumsalam. muka surat berapa? Sekejap kita tanya Ustaz. 130 tadi Ustaz kata, 130. Okey, alhamdulillah, terima kasih. 131. Muka surat 131. Okey. Atas sekali. Okey. Terima kasih. Sabar. Ustaz tak buka mic Ustaz. Mengenai hal itu, aku akan membacakan Al-Quran kepada kalian, sahut Ibnu Abbas. Kemudian dia membacakan ayat, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت ويقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta-harta dan anak-anak kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Nampak? Katanya dalam surah Al-Munafikun, wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta-harta dan anak-anak kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Nampak? Allah sebut dalam Quran. Maka jangan jadi kita, ada orang yang disibukkan dengan harta, siang malam mencari harta, ada kalanya dengan kesenangan dapat melupakan kita kepada mendapatkan amalan dan daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nabi pernah sebut dalam sebuah hadis, akan datang satu zaman nanti yang mana kita akan pakai baju lain di pagi hari dan petang di pagi hari. Maka di saat itu, setelah kita memakai baju tersebut dan hidangan makanan kita bersilih ganti. Ada yang datang, kemudian datang, kemudian datang, kemudian datang, kemudian datang, kemudian datang. Nabi kata, rumah kamu dihias seperti mana kelambu. Maka kata sahabat, kalau begitu ya Rasulullah, senangnya kami, buat apa kami susah-susah lagi?
Walaupun kami sibuk-sibuk nak cari rezeki, kami akan tumpukan pada hal ibadah saja. Maka kata Nabi SAW, tidak. Kehidupan kamu hari ini lebih baik daripada kehidupan yang akan datang. Kerana ada mereka yang kaya tetapi disibukkan dengan dunia. Betul tuan-tuan, nak jadi orang kaya ni kena sibuk. Kalau tak percaya, kita duduklah dengan orang-orang yang kerja, yang mempunyai kekayaan yang luar biasa. Pagi mereka ada meeting, tengah hari ada meeting. Ada kalanya tak sempat untuk makan bersama keluarga. Ada kalanya itu nikmat. Ialah kekayaan ini satu benda yang kita boleh beli anything. Tapi ada kalanya ia merugikan kerana tidak dapat menghabiskan masa dengan keluarga. Bukan salah untuk kaya, boleh kaya, tetapi kaya yang sangat dilarang adalah kaya yang kita sebut sebagai kaya yang mendatangkan sesuatu yang amat-amat buruk kepada diri kita. Sebab itu tidak salah untuk mendapatkan harta. Yang salah adalah dengan harta menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu harta ni bahaya. Demi pula orang yang mengejar harta. Dan Allah kata, dan anak-anak kalian, iaitu anak-anak kita. Ada mereka tak sempat nak ke masjid. Ada mereka tak sempat untuk berkuliah. Ada mereka tak sempat nak baca Quran sebab disibukkan anak-anak. Bukan bermakna Ustaz, kita mesti give attention kepada anak-anak kita. Ya, anak-anak kita kecil, anak-anak kita perlukan perhatian. Tetapi bukan bermakna kita tak boleh melakukan ibadah. Bukan bermakna kita kena tinggal ibadah. Kerana itu adalah ujian kita. Apa cara sekalipun kesibukan kita dalam membesarkan anak, mestilah kita ketahui bahawasanya ia sesuatu yang perlu diambil perhatian, kerana walaupun anak tu masih kecil, tidaklah mengatakan si ayah tidak boleh meninggal. Walaupun anak itu masih kecil, tidaklah mengatakan si ibu itu tak boleh pergi kematian. Maka ia boleh berlaku. Tidaklah akan ditanya bagaimana kamu mengurus anak kamu, tapi ditanya akan amal-amal kamu. Maka dua benda ni jangan kita dilalaikan. Harta dan anak-anak. Anak-anak memang kita kena attention pada mereka seusia mereka kecil. Tapi mesti ada masa kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita tak mau jadi orang yang ada harta tetapi lupa kepada Allah. Dan mereka ada anak-anak sampai lupa untuk berkuliah. Ada orang begitu. Kesibukan menguruskan anak. Sebab tu orang yang bahagia tu bukanlah kita kata ada harta saja. Tetapi walaupun ada anak, dia ada masa untuk dekat dengan agama. Sebab tu untuk cara dekat dengan agama, sukakan anak-anak kita dengan agama. Sebab tu ada si ayah bawa si anak pergi masjid. Ada si ibu bawa si ayah pergi masjid. Itulah yang dikatakan Allah dalam Quran. Barang siapa yang berbuat demikian, mereka itulah orang-orang yang rugi. Mana kalau kita disibukkan dengan anak-anak, disibukkan dengan harta, besok kita mati, Allah tak tanya bagaimana anak kamu, bagaimana kamu layan anak kamu. Tak, Allah akan tanya apa amal ibadah kamu. Tapi bila di atas dunia, tanggungjawab mesti kita jaga anak kita. Sebab anak kita adalah amanah daripada Allah. Maknanya kasih sayang itu mesti ada. Tetapi jangan sampai kita tinggalkan Allah. Baru Allah bagi anak, dah kita lupa Allah. Kalau Allah bagi yang lain, takut-takut langsung tak memuji Allah. Na'udzubillah. Maka katanya wa anfiqu mimma razaqnakum. Barang siapa belanjakanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepada kalian. Maka Allah perintahkan belanjakan. Belanjakan sebahagian daripada apa yang telah kami berikan kepada kalian sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kalian. Maka Allah bagi kita harta. Allah berikan kepada kita rezeki. Maka Allah suruh belanjakan sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kalian. Maka duit yang kita ada bukan untuk disimpan, tetapi untuk dibelanjakan. Bukan bermakna tak perlu menyimpan, tetapi mesti ada dibelanjakan di jalan Allah yang mendatangkan sahab bagi kita saat kematian. Macam kita gaji dalam 10,000 contoh. Kita gaji 10,000, kita bayar kereta, tengok kereta kita pakai. Kalau kita menginfakkan sebahagian, contoh 200, contoh 100,
duit yang kita ada tadi memang Allah seru kita supaya belanjakan sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepada kalian. Maka Allah perintah kepada kita untuk belanja apa yang Allah bagi. Sebab yang rezeki itu bukan kita dapat dengan kecarian kita sendiri, tetapi Allah yang beri. Dah Allah beri, kamu beri balik pada Allah, Allah beri lagi banyak pada kita. Dia macam pelaburan. Sedekah ni di satu pelaburan yang takkan mendatangkan kerugian. Nabi sendiri sebut, sesungguhnya mereka itu yang bersedekah tidak akan miskin. Nabi sebut, bermakna bila mana Allah beri, Allah nak tengok dia buat apa dengan apa yang aku bagi. Ya, kita kat sini tak ada orang yang minta miskin. Ada orang minta miskin? Tak ada. Di antara kita semua berdoa minta kaya. Kalau boleh kita nak jadi orang kaya. Kalau boleh kita nak rumah macam mana rumah orang kaya. Tapi kalau kaya tetapi tak pandai menggunakan nikmat, sudah menjadi kufur pada nikmat. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Sebab itu hari ini Allah mengajak kepada kita supaya bersedekah, belanjakan harta yang kita ada di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini kita kena faham. Di sini kita kena ada sesuatu kekuatan. Bahawasanya hari ini apa yang Allah beri mesti kita ada sedekahkan sebahagian untuk di jalan Allah. Seperti mana Bonda Masrahah selalu ingatkan kita pagi-pagi, infak subuh. Infak subuh ini adalah sebaik-baik infak. Kata Nabi SAW, sebaik-baik sedekah itu adalah ketika mana selepasnya subuh. Di sini kita kena fahami bahawasanya siapa yang bersedekah selepasnya subuh, malaikat akan mendoakan baginya pada pagi tersebut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan sebelum datang kematian, kamu mesti bersedekah. Kata Allah, jangan jadi kamu manusia yang dah datang kematian tapi kamu tidak sempat bersedekah. Dan katanya, lalu dia berkata, Tuhanku mengapa? Dan dia berkata, Tuhanku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang soleh. Apa kata Allah? Allah sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian seseorang apabila telah datang waktu kematiannya. Allah Maha tahu apa yang kalian kerjakan. Surah Al-Munafikun ayat 9 hingga 11. Di sini kita fahami bahawasanya ada yang kata, kenapa tak tangguh kematianku supaya aku dah bersedekah, supaya aku dapat melaksanakan ibadah. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah sekali-kali tidak akan menangguh kematian. Maka kematian yang menjemput kita setelah terlihat malaikat tidak akan Allah tangguh, tidak akan dilewatkan, bahkan tidak pula dipercepatkan. Tetapi seseorang itu akan menemui kematian dan Allah Ta'ala atas apa yang tahu. Maka seseorang apabila telah datang waktu kematiannya, Allah Maha tahu apa yang kalian kerjakan. Kamu kerjakan apa? Sebab itu Allah merahsiakan tarikh kematian. Kalau Allah memberi tarikh kematian, mesti kita nak buat baik setelah hampir dekat kematian. Tetapi Allah suruh beriman bahawasanya yang mati itu telah ditentukan Allah. Yang mati itu telah ada tarikhnya. Cuma dirahsiakan bagi kita dalam perkara tersebut. Wallahu a'lam. InsyaAllah. Itulah surah Al-Munafikun ayat 9 hingga 11. Satu ayat yang menegur kita. Satu ayat yang mengajar pada kita. Satu ayat yang memberikan kepada kita motivasi. Supaya jangan tunggu kematian baru diminta tangguh. Sedangkan tidak ada tangguhan pada kematian, maka bersegera kita dalam melakukan kebaikan. Hari ini dalam beg dompet kita ada RM5. Walaupun untuk belanja, pecahkan RM1, masuklah ke dalam tabung RM1. Hari ini kita tak ada duit, tapi kita ada masakan yang lebih. Maka berikanlah kepada jiran kita. Masak tak banyak, tak apa. Yang penting ada. Hari ini mungkinlah, hari ini hari Jumaat. Kita ada masak sesuatu yang spesial untuk suami kita. Apa salahnya kita bungkuskan dan berikan kepada jiran kita. Itu juga satu sedekah. Kebaikan yang boleh kita lakukan. Maka Allah bagi kita duit, Allah berikan kita rezeki, Allah berikan ada kalinya berlebih daripada orang lain, bukan untuk kita berlagak, kita mempunyai duit yang banyak. Tetapi Allah menyeru kepada kita supaya infakkan di jalan Allah.
Sebab tu kalau tengok ada madrasah yang memerlukan peruntukan. Kalau kita ada tengok ustaz-ustaz yang sedang berdakwah memerlukan sumbangan. Kita tengok ada di antara mereka madrasah-madrasah yang sedang dibangunkan untuk pembinaan seperti mana yang berlaku di Perak. Maka bantulah. Walaupun hanya dengan RM5, ia sesuatu yang amat besar. Sebab Allah yang menyuruh melakukan perkara tersebut. Mana tahu pengakhiran kita dengan sedekah. Saya pernah terbaca dalam sebuah buku riwayat mengatakan seseorang itu kalau meninggal, sebelum dia meninggal itu dia bersedekah di jalan Allah, maka di saat itu ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dia dimaksudkan sesuatu yang baik kerana baginya adalah syurga, tapi pengakhirannya adalah dengan sedekah. Wallahu a'lam. Dan sebahagian juga mengatakan Aidalami, sikit lagi menuturkan hadis dari Jabir ibn Abdullah sebagai hadis marfu' bahawa jika kematian menjemput seseorang akan berkumpul segala miliknya yang telah menghalanginya dari kebenaran. Semua itu diletakkan di hadapannya. Pada saat itu dia akan mengatakan qala rabbirji'u la'alli a'malu salihan fima taraktu, Tuhanku kembalikanlah aku ke dunia agar aku boleh melakukan amal soleh. Apa katanya? Saat seseorang itu menjemput kematian akan berkumpul sesuatu yang menjadi miliknya yang telah menghalanginya dari kebenaran. Semua itu diletakkan di hadapannya. Pada saat itu dia mengatakan qala rabbirji'u la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kenapa? Saat dia nak mati Allah perlihatkan sesuatu kepadanya dan ternyata tidak ada kebaikan. Maka dia minta kepada Allah dalam surah Al-Mu'minun ayat 99 dan 100. Apa katanya? Qala rabbirji'u la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kata Tuhan, kembalikan aku semula supaya pernah aku lakukan amal soleh yang pernah aku tinggalkan. Maka satu kerugian yang besar saat nak mati diperlihatkan kepadanya apa yang dia laksanakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Betapa ruginya manusia yang mana hari ini disibukkan dengan dunia, saat telah meninggal ingin pula kembali untuk beramal. Saat kamu hidup tak mau pula kamu beramal, setelah kamu mati sibuk-sibuk minta Allah supaya sempat beramal. Maka hari ini tidak ada kesempatan setelah kematian menjemput kita. Sentiasalah kita bermuhasabah diri agar kita semua kembali kepada Allah dalam keadaan yang gembira, bukan dalam keadaan kerugian dan penyesalan, supaya kita mendapat tempat yang indah ketika mana duduk di alam barzakh. Wallahu a'lam. Di situ dahulu kita berhenti. Ada soalan yang kita perlu bukakan kepada kepada ibu-ibu dan ayah-ayah yang ingin bertanya, silakan insya-Allah. Okay, pada siapa yang ada soalan silakan. Sila. Silakan bersila. Tak ada. Macam faham. Kalau kita kata dia rajin bersedekah sebesar hayatnya, tapi di ujung-ujung awalnya ada jadi macam kedekut juga. Macam mana ya? Macam mana? Saya tak faham soalannya. Dia masa hayatnya dia rajin bersedekah. Bantulah yang sepatutnya dengan tahfiznya, dengan pembinaan masjid. Tapi di hujung hayatnya dia jadi bakhil. Adakah dia dapat yang sedekahnya itu membantunya di ketika menghadap Allah nanti? Okay, baik. Amalnya dia buat sedekah, tapi di akhir usia tiba-tiba dia jadi bakhil. Kedekut. Dia kata, contohnya begitulah, kedekut. Dia kata, Ustaz macam mana Ustaz? Dulu dia ni seorang bersedekah, tapi di akhir-akhir usianya bakhil. Bakhil tu bukan bermakna kedekut. Bakhil tu bukan makna dia tak bersedekah. Dia dah buat amal. Tetapi pengakhirannya cuma dia tak dapat bersedekah, tak jadi masalah. Yang menjadi masalah, dia jahil, bukan bakhil. Yang masalah dia jahil. Sebab tu Nabi SAW mengajar kepada kita doa, ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik wa ala
wa ala ta'ati. Di sini kita faham bahwasanya orang yang di akhir-akhir usianya, kalau di awalnya dengan kebaikan, didoakan juga mudah-mudahan pengakhiran dengan kebaikan. Sebab tu jangan tinggal doa tu. Dan Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sini mengatakan bahawasanya ya Allah yang membolak-balikkan hati. Kita hari ni alhamdulillah kita berada dalam gema nur iman. Kita harap istiqamah sampai akhir usia kita. Kita harap kita duduk pada jalan ini sampai akhir usia kita. Maka di sini kita faham bahawasanya kita nak mati dalam kebaikan. Bakhil itu tidaklah dia kerekut pada usia kematian. Sebab orang tak tahu pun dia mati bila. Tak tahu pun dia mati bila. Tapi sebelum ni dia bersedekah. Maka manfaat itu tetap ada. Kalau dia tahu dia nak mati, dia tak akan jadi bakhil. Tapi sebelum dia nak mati, dia ada buat kebaikan. Dia rajin bersedekah pada pusat tahfiz. Dia rajin sedekah pada pembangunan masjid. Tak menjadi masalah. Yang menjadi masalah jahil, bukan bakhil. Kembali kepada jahil dan melakukan dosa, membuat maksiat, hilang takwa padanya. Disitulah asbab padanya muka nikmat. Dan di saat itu juga tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala yang menyebabkan kematian kita dalam keadaan yang tidak baik. InsyaAllah mudah-mudahan terjawab. Terima kasih Ustaz. Sama-sama insyaAllah. Yalah, kita sendiri tak tahu macam mana. Tetapi kalau Assalamualaikum Ustaz. Kalau doa kita sedekah subuh tu kita tak buat duit tu pagi subuh. Tengah hari ni kita tak ingat. Boleh? macam mana tak faham Sedekah subuh tu kita tak duit tu kita tak barang, tak letak tempat tabung tapi kita niat nak bagi. Oh, niat nak bagi tapi kita tak masuk duit lah. Iyalah Betul. tak masuk lagi lah maksudnya. Tapi tak niat tu. Niat bagus tak apa. Niat dapat dah pahala. Tapi pahala niat. Bukan pahala sedekah Tapi lah. tak lewat tak masuk ni lah. Tengah hari ni lah tak masuk pagi. Tak masuk bagi tak apa. Niat dah ada. Sedekah ni bila-bila pun fadilatnya besar. Cuma sebaik-baik sedekah itu waktunya subuh. Tapi waktu sedekah ni bukan ditetapkan kewajipan subuh. Sebaik-baik waktu. Nak buat waktu lain pun boleh. Tengah malam pun boleh. Yang penting namanya sedekah. Cuma kata Nabi SAW, mereka yang sedekah pada waktu subuh ini didoakan oleh para malaikat. Kita beriman dengan hadis tu. Tapi kalau kita tak mampu buat subuh, jangan mengatakan ada larangan untuk kita bersedekah pada waktu yang lain. Maka tidak ada larangan waktu untuk bersedekah. Cuma sebaik-baik sedekah pada waktunya adalah waktu subuh. Wallahu a'lam. Terima kasih Bonda Cik Nok. Ada lagi muskilan? Okey, faham. Baik, Terima kalau kasih Ustaz. ada hebat daripada Ustaz, Sikit. Ustaz jika kita sam tapi niat Kita bersedekah ya lam sam. Tapi kita ni sedekah setiap hari Lam. dalam seminggu. sedekah hari maknanya hilang sifat pada istiqamah, rugi. Yang paling seronok dia macam ni. Okey, ibu-ibu, kita solat tahajud sekali kita bangun buat 8 rakaat. Setelah itu kita tinggal selama seminggu. Maka di situ tidak ada sifat istiqamah. Yang Allah menyukai hambanya adalah istiqamah, melakukan setiap hari. Bermakna diajarkan kepada kita buat kebaikan walaupun kecil tetapi setiap hari. Itu yang diajar pada kita. Kalau kata langsam, maknanya kita tak ingat kebaikan tu tiap-tiap hari. Kita hanya buat sekali, lepas tu kita seperti mana benda lain. Tak, ibadah ini, sebaik-baik ibadah itu hendaklah diulangi. Kalau ianya baik. Dan meninggalkan kejahatan dan tak perlu diulangi. Wallahu a'lam. Terima kasih. Ada lagi soalan? Kalau tak ada, kita tutup majlis lah. Sila. Barakallahu fikum. Jazakumullah khairan katsira Ustaz. Orang yang paling cerdik ialah orang yang selalu ingat mati. Jadi sudah siapkah kita untuk menghadapi hari kematian? Semoga pengakhiran hidup kita adalah pengakhiran yang baik. Kematian kita husnul khatimah. InsyaAllah. Amin. Jadi mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan barakah, mudah-mudahan Allah kurniakan limpah rahmat kepada kita. Terima kasih kepada tim Gema Nur Iman
Terima kasih kepada sahabat-sahabat pencinta ilmu. Semoga sebelum menutup majlis, izinkan saya membuat sedikit hebahan kuliah hari ini, Ustaz. Pada pukul 5.15 petang, kuliah asar bersama Al-Fadil Ustaz Muhammad Aizuddin bin Kamal Zaman dengan hadis Qudsi. Pada pukul 8 malam, kuliah maghrib bersama Al-Fadil Ustaz Abdullah Umar Salih kepada siapa yang ingin bertahsin Al-Quran. Pada pukul 9 malam, kuliah isyak bersama Al-Fadilah Ustazah Humaira dengan talaki Al-Quran. Dan pada pukul 9.15 malam, kita ada kuliah isyak bersama Al-Fadil Ustaz Khairul Fahmi bin Muhammad Anwar dengan kitab Begitu Rupanya Kisah Nabi Adam. Jadi teruskanlah bersama-sama dengan Gemenur Iman dengan kuliah-kuliah yang telah disediakan. Semoga memberi manfaat kepada kita di dunia dan juga di akhirat. Dengan ini saya memohon maaf sekiranya ada sebarang kekurangan dan kesilapan. Yang baik itu datang dari Allah, yang tidak baik itu dan kelemahan datang dari saya sendiri. Kita tangguh kuliah kita. Sebagai menutup majlis, mohon sekali lagi Al-Fadil Ustaz untuk membacakan tasbih kifarah dan suratul As. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.